Baik, kita mulakan surah Ad-Dukhan mulai daripada ayat 19. Surah Ad-Dukhan mulai daripada ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh catat yang mana? Wa an la, dan bahawa jangan ta'lu, kamu sombong, dan bahawa jangan kamu sombong, alallahi, atas Allah. Inni, sesungguhnya aku, atikum, aku datangkan kepada kamu, bisultanin, dengan keterangan, mubin, yang nyata. Ayat 20, wa inni, dan sesungguhnya aku, uztu, telah berlindung aku, birabbi, dengan Tuhanku, wa rabbikum, dan Tuhan kamu, an, bahawa, tarjumuni, kamu rejam akan daku. Ayat 21, wa in, dan jika, lam tu'minu, tidak kamu beriman, li, kepadaku, fa'taziluni, maka jauhkanlah olehmu akan daku. Simak semula ya. Ayat 19. Wa an ta'lu 'ala Allah, dan bahawa jangan kamu sombong atas Allah. Inni atikum bisultanin mubin, sesungguhnya aku datangkan kepada kamu dengan keterangan yang nyata. Apa yang disebut ini adalah ucapan daripada Nabi Musa AS kepada Fir'aun dan pembesar-pembesarnya, bahawa jangan kamu sombong terhadap Allah. Maknanya dengan meninggalkan ketaatan kepadanya. Aku akan datangkan satu bukti atau keterangan yang nyata atas risalah yang dibawa oleh Nabi Musa AS. Wa inni, dan sesungguhnya aku, uztu, telah berlindung aku, birabbi wa rabbikum, dengan Tuhanku dan Tuhan kamu, antarjumuni, bahawa kamu rejam akan aku. Artinya mereka nak merejam Nabi Musa, tapi Nabi Musa mengatakan, aku berlindung dengan Tuhanku dan Tuhan kamu, sebab Allah itu Tuhanku dan Tuhan kamu juga. Tinggal lagi kamu tidak mengakui Tuhan Allah ini. Antarjumuni, bahawa kamu merejam akan aku. Wa in lam tu'minu, dan jika tidak kamu beriman bagiku, fa'taziluni, maka jauhkanlah olehmu akan daku. Maksudnya kalau kamu tak beriman, tak nak percaya kepadaku, tak apa. Lepaskanlah aku, biarkanlah aku
Aku nak pimpin Bani Israel. Itulah yang dikehendaki oleh Nabi Musa. Ya, maka jauhilah olehmu akan aku. Nah, kalau kamu dah tak nak beriman, ya, biar aku pimpin Bani Israel. Jangan kamu ganggu. Nah, itulah maksudnya. Baik, sama lagi. Fada'a. Maka telah menyeru ia. Maka telah menyeru ia Rabbahu akan Tuhannya. Anna bahawasanya haula'i orang-orang ini kaum mujrimun, orang-orang yang berdosa. Fa'asri. Maka berjalan malamlah oleh engkau. Asri ini sama dengan perkataan Isra. Isra, ya, berjalan malam. Mi'raj, naik ke langit. Ya. Nah, itu Isra, Mi'raj. Jadi, dia punya perbuatan suruh asri. Maka berjalan malamlah oleh engkau bi'ibadi, dengan hamba-hambaku, lailan, di waktu malam. Innakum, sesungguhnya kamu, muttabaun, orang-orang yang diikuti. Watruk, dan biarkanlah oleh engkau al-bahro, akan laut, rohwan, tetap, dalam bracket terbelah. Innahum, sesungguhnya mereka, jundun, tentera-tentera, mughraqun, orang-orang yang ditenggelamkan. Simak semula. Fada'a rabbahu an haula'i qaumun mujrimun. Nabi Musa menyeru Allah atau berdoa kepada Allah. Ya Allah, orang-orang ini adalah kaum orang-orang yang berdosa, yaitu kaum yang mempersekutukan Allah. Jadi Nabi Musa minta supaya cepat diturunkan azab buat mereka. Nah, itu yang dimaksudkan. Jadi apa jawapan daripada Allah? Fasri, maka berjalan malamlah oleh engkau ibadi, dengan hamba-hambaku, iaitu Bani Israel, lailan, waktu malam. Nabi Musa telah membuat satu rancangan kepada Bani Israel dengan rahsia bahawa mereka mau keluar daripada bumi Mesir pada waktu malam, yang mana orang-orang Fir'aun atau dikatakan bangsa Kipti tengah sedap tidur. Jadi, Bani Israel yang tertindas ini dipimpin oleh Nabi Musa untuk meninggalkan kota Mesir.
berjalan pada waktu malam. Innakum, sesungguhnya kamu muttabaun, orang-orang yang diikuti. Maknanya, ya, perjalanan kamu akan diikuti oleh Fir'aun. Jadi pada siang harinya didapati, ya, perkampungan Bani Israel ini sunyi. Ya, rupanya ya, mereka sudah keluar daripada kampung halaman. Maka dijejaki oleh orang-orang Fir'aun dan diketuai oleh Fir'aun bersama bala tentera, dan juga ya, mereka yang mengikut secara sukarela membantu Fir'aun untuk menangkap atau membunuh Musa dan juga orang-orangnya, yang dikatakan orang-orangnya itu Bani Israel. Jadi ya, maka dijejakilah pada siang harinya, ya, sedangkan Nabi Musa sudah sampai, ya, ke tepi Laut Merah. Tapi ya, bagaimana nak menyeberang? Allah telah belah laut tadi. Watrukil bahra rahwan, dan biarkanlah olehmu akan laut rahwan tetap. Mana tetap ni? Tetap terbelah. Ya, bayangkanlah, lautan tadi boleh terbelah dua. Ya, dan air itu boleh berdiri, tak jatuh pun, walaupun berkocak. Ya, tapi air itu tak jatuh ke bumi, ke bawah. Ya. Maka Nabi Musa bersama orang-orangnya pun menyeberangilah lautan itu. Biarkan lautan itu begitu. Innahum, sesungguhnya mereka jundun, tentera-tentera, mughraqun, orang-orang yang ditenggelamkan. Maka Fir'aun pun sampai, ya, dan mengejarnya bersama bala tenteranya. Mengejarlah, ya, Nabi Musa bersama Bani Israel yang sudah sampai seberang sana. Ya, setelah mereka, ya, menyeberangi lautan tadi sampai di tengah lautan, Allah pun cantumkan air tadi, pertemukan semula air tadi, maka tenggelamlah mereka di dasar lautan. Dan diterangkan dalam ayat lain bahawa ya, mayat Firaun itu ditimbulkan semula, tapi dah matilah, ditimbulkan semula. Dan ya, itulah katanya jasad yang sekarang masih ada. Ya, tak tahu di muzium mana, yang mana telah sampai juga kata kat Malaysia ni, ya, jasad ya Firaun ini ke ataupun ya yang lain. Tapi terbukti, saintis juga telah ya membuktikan kajian bahawa ya ada ya garam di dalam badannya. Itu menunjukkan bahawa Fir'aun itu Fir'aun yang betul, yang disebut dalam Quran. Ya, sebab dia terminum air laut. Ya. Jadi memang terbukti. Sampailah sekarang tidak dikebumikan. Mayatnya hanya dijadikan pameran, nak menunjukkan inilah manusia yang paling hina di sisi Allah Ta'ala, sentiasa mendapat laknat makhluk sampai hari kiamat. Mayatnya dia tidak dikebumikan, bahkan hanya dijadikan sebagai tontonan, ya, dan laknat orang yang melihatnya. Baik, sama lagi, kam, berapa banyakkah? Taroku, telah mereka tinggalkan. Min, daripada, jannatin, kebun-kebun, wa uyun, dan mata air, wa zuru'in,
dan tanaman-tanaman. Wa maqamin, dan tempat. Karim, yang indah. Wa na'matin, dan kesenangan. Kanu, adalah mereka. Fiha, padanya. Fakihin, orang-orang yang bersenang-senang. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Wa warasnaha, dan telah kami wariskan akannya. Kauman, kepada kaum. Akharin, orang-orang yang kemudian. Baik, saya masuk mula. Kam taraku min jannatin wa uyun. Berapa banyakkah telah meninggalkan mereka? Mereka ni mana Fir'aun bersama bala tenteranya dan orang-orangnya. Meninggalkan apa? Jannat, kebun-kebun. Wa uyun, dan mata air. Berapa banyak kebun-kebun dan juga mata-mata air yang ditinggalkan. Wa zuru'in, dan juga tanaman-tanaman. Wa maqamin karim, dan tempat yang bagus atau yang indah. Wa na'matin, dan kesenangan. Kanu fiha, adalah mereka fiha, di dalamnya. Fakihin, orang-orang yang bersenang-senang. Kadzalika, seperti itulah. Wa warasnaha, telah kami wariskan akannya. Kauman, kepada kaum. Akharin, orang-orang yang kemudian atau orang-orang yang lain. Maknanya, istana-istana, rumah-rumah yang indah milik Fir'aun. Kebun-kebun, tanaman-tanaman milik Fir'aun. Siapa yang mewarisi? Akhirnya, orang yang kemudian yang ada di antara Bani Israel yang tak ikut bersama dengan Nabi Musa alaihissalam. Mereka telah bersenang-senang dengan nikmat yang ditinggalkan oleh Fir'aun. Senang-senang mereka mewarisi tanpa berperang, tanpa melawan. Tapi mereka sudah jadi hamba puluhan tahun. Hamba kepada Fir'aun. Hamba penindasan daripada Fir'aun. Maka selepas itu, mereka telah memiliki rumah-rumah, kebun-kebun yang bagus-bagus. Sebab dah tak ada orang lagi yang nak mewarisi. Orang yang jahat seperti Fir'aun, yang zalim seperti Fir'aun bersama dengan pembesar-pembesarnya yang sama kepala dengan Fir'aun, semua dah ditenggelamkan, dilenyapkan di muka bumi. Jadi siapa yang nak mewarisi lagi tempat-tempat itu? Melainkan orang yang tinggal, iaitu di antara Bani Israel yang masih berbaki di Mesir ketika itu. Baik, sama lagi.
Fama maka tiada. Bakat telah menangis ia. Maka tiada telah menangis ia. Alaihim atas mereka. As-sama'u oleh yang di langit. Wal ardu dan di bumi. Wa ma kanu dan tiada adalah mereka. Dan tiada adalah mereka. Munzorin. Orang-orang yang ditangguhkan. Orang-orang yang ditangguhkan. Baik, semak semula. Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu. Allah memberitahu, maka tiada telah menangis ia atas mereka oleh yang di langit dan di bumi. Nak menunjukkan bahawa kematian si zalim ini, Fir'aun dan pembesar-pembesarnya, tidak ada siapa pun sedih. Tak ada siapa pun nak tangisi kematiannya. Ini satu pengajaran. Baik yang di langit, iaitu para malaikat pun tak sedih. Apalagi yang di bumi, orang-orang mukmin yang di bumi, tidak ada rasa sedihnya, kehilangan Fir'aun dan pembesar-pembesarnya. Tidak rasa sedih. Jadi ini pengajaran kepada mereka yang zalim di muka bumi. Kematiannya sebenarnya tidak ditangisi. Tidak ada siapa yang sedih kehilangannya. Yang sedih biasanya yang mereka biasa mendapat habuan daripadanya. Itu yang sedih. Yang tak pernah mendapat habuan daripadanya tak akan rasa sedih. Jadi artinya, kematian orang-orang yang zalim biasanya tambah disukai oleh orang-orang lain. Orang-orang ditindas suka bila dengar si zalim itu mati. Mereka tidak akan tangisi. Apalagi malaikat yang di langit. Mereka juga tidak menangisi. Wa ma kanu munzorin, apa maknanya? Dan tiada adalah mereka orang yang ditangguhkan. Fir'aun ini juga tidak diberi kesempatan atau ditangguhkan untuk bertaubat kepada Allah. Tak ada kesempatan lagi untuk bertaubat kepada Allah. Tak ditangguh. Tak dapat dia nak bertaubat lagi. Dalam ayat lain yang kita baca, Fir'aun ketika ditenggelamkan tadi, dia tahu nak mati. Pada masa itu dia mengatakan iman. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman dengan Tuhannya Musa dan Harun. Allah tempelak, adakah sekarang kamu nak beriman? Jadi tidak diterima keimanannya. Maknanya mereka tidak diberi tangguh untuk bertaubat. Wa ma kanu munzorin. Dan tiada adalah mereka orang-orang yang ditangguhkan. Bersama lagi, walakot dan demi sesungguhnya. Najaina telah kami selamatkan. Bani Israel akan Bani Israel. Minal azabi daripada azab. Muhin yang menghinakan.
min Fir'aun, daripada Fir'aun. Innahu, sesungguhnya dia, kana, adalah ia, alian, yang sombong, minal musyrifin, daripada orang-orang yang melampaui batas. Baik, sama semula. Walaqad najjayna Bani Israel. Dan demi sungguhnya telah kami selamatkan akan Bani Israel minal azabil muhin, daripada azab yang menghinakan. Ya Allah selamatkan Bani Israel daripada kekejaman Fir'aun. Ya Allah selamatkan ya Bani Israel daripada azab yang menghinakan, yaitu anak-anak lelakinya ia dibunuh. Setiap melahirkan anak lelaki dibunuh, dan anak-anak perempuan dijadikan sebagai khadam, ya, sebagai hamba, ya, kepada bangsa Kipti. Ya, jadi ya, dengan matinya Fir'aun dan orang-orangnya, maka terbebaslah Bani Israel daripada azab itu. Azab min Fir'aun, daripada Fir'aun. Innahu kana alian, sesungguhnya dia adalah ia alian, yang sombong. Ya. Jadi ya, perkataan ali itu daripada perkataan ala, mana atas. Kalau alian ni yang atas, ya. Yang atas ni dengan maksud di sini ialah ya, meninggi diri, ya, maksudnya sombong, ya. Yang tinggi, yang tinggi, mana meninggi diri, yang dimaksudkan ialah sombong. Ya, dikatakan bahawa Fir'aun itu dia memang sombong, ya, minal musrifin, daripada orang-orang yang melampaui batas, sampai mengangkat dirinya sebagai Tuhan. Ya. Jadi biasa orang kita suka memberikan nama juga perkataan alia, alia. Ya. Maknanya ya boleh juga dimanakan yang tinggi. Ya. Kadang kalau diberikan maksud yang tak baik juga boleh, yang sombong. Ya. Atau bahasa lain, ya, seorang yang meninggi diri. Ya, kalau tak baiknya, itulah maknanya. Kalau yang baiknya tu maknanya yang tinggi, itu yang baiknya. Ya. Jadi begitu juga dengan perkataan rojim. Ya. Rojim tadi perkataan tarjumun pada ayat 20 tadi, daripada perkataan rojamah. Ya, terkadang ada juga orang-orang kita namanya rojimah. Ya, rojimah. Rojimah ni maknanya orang yang kena rejam. Ya. Kata rojam. Ya. Jadi kalau bahasa Arabnya rojimah, maknanya orang yang kena rejam. Ya. Jadi kadang ialah mana-mana yang berbentuk Arab ni, ya, kadang kita perlu tanya-tanya jugalah kepada orang yang ya, ada kemahiran dalam ya, bahasa Arab, ya, supaya ya, nama itu tidak supaya anak itu tidak kecewa dengan nama tersebut. Ya. Jadi bila tengok maknanya tak baik, ya, kita pun yang memberi nama pun kadang rasa menyesal. Ya, anak tu kalau tahu ya maknanya tak baik pun, ya, dia lagi rasa ya, berat, ya, sedih diberikan nama itu. Ya. Tapi bukan dia bagi nama, dia menerima nama itu. Ya. Baik, kita teruskan lagi ayat selanjutnya, yaitu ayat yang ke-32. Walaqad,
dan demi sesungguhnya ikhtarnahum, telah kami pilih akan mereka, ala ilmin, atas ilmu, alal alamin, atas sekalian alam, wa atainahum, dan telah kami berikan akan mereka, minal ayati, daripada tanda-tanda, ma, apa yang, fihi, padanya, wa balaun, dan cobaan, mubin, yang terang. Semak semula. Walaqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, dan demi sungguhnya telah kami pilih akan mereka ni Bani Israel, atas ilmu, atas sekalian alam. Maknanya, ya Allah memilih ya Bani Israel itu pada sekalian alam. Mana sekalian alam ni? Zaman itu. Zaman Musa dulu, ya Allah telah memilih Bani Israel daripada bangsa-bangsa lain. Bukan makna ayat ni sampai sekarang, ya Bani Israel ini bangsa yang terpilih, bangsa yang termulia di sisi Allah. Tak, yang salah faham. Ayat ini menerangkan zaman itu. Ya. Zaman itu dia adalah bangsa yang terpilih walaupun ada bangsa-bangsa lain. Wa atainahum minal ayat, dan telah kami berikan ya akannya daripada tanda-tanda. Ma fihi, apa yang di dalamnya atau apa yang padanya. Wa bala umubin, satu cobaan yang nyata. Maksudnya tanda-tanda itu yang tak ada pada bangsa lain. Contohnya Allah belah laut. Mana ada bangsa lain yang menerima satu peluang yang mana Allah bebaskan Bani Israel. Allah belah laut tadi, boleh dilalui. Tak ada, kecuali kepada Bani Israel. Begitu juga dengan manna dan salwa. Ketika mereka tak ada makanan, Allah turunkan makanan yang berupa nama manna, sejenis manisan, salwa, sejenis burung puyuh, yang mana dia boleh dijadikan sebagai makanan harian mereka tanpa mereka membela atau berusaha. Itulah kelebihannya. Itu semua cobaan yang terang buat mereka. Sambung inna, bahawasanya ulai, orang-orang ini, layakulun, sungguh mereka katakan, in hiya, tiada ia, illa, melainkan, mautatuna, mati kami, al-ula, yang mula-mula, wama, dan tiada, nahnu, kami, bimun syarin, orang-orang yang dibangkitkan. Batu,
maka datangkanlah olehmu biabaina akan bapa-bapa kami, in kuntum jika adalah kamu, sadiqin orang-orang yang benar. Ayat 34 ini dia dah habis berkaitan dengan cerita Nabi Musa tadi, tentang cerita Bani Israel tadi. Jadi ayat yang 34 ini dia berkaitan dengan orang-orang kafir Mekah. Inna haula'i layakulun, bahwasanya orang-orang ini, iaitu orang-orang kafir Mekah ini, layakulun, ya sungguh mereka katakan. Apa yang mereka katakan? Fa'tu bi ayatina, maka datangkanlah olehmu. Bukan. In hiya, tiada ia, illa mautatunal ula, melainkan mati kami yang mula-mula. Wa ma nahnu bimunsyarin, dan tiada kami orang-orang yang dibangkitkan. Jadi orang kafir Mekah, mereka tak percaya adanya hari kebangkitan. Dia hanya faham mati itu mati yang pertama, yang kat dunia mati dah tak ada hidup lagi. Tak ada kehidupan, tiada hari kebangkitan, mati dah habis. Inilah pegangan mereka yang telah mereka warisi daripada moyang-moyang mereka. Apa moyang-moyang mereka katakan? Kalau ada orang mengatakan kita ni dah mati dihidupkan balik, ingat ya, itu cerita dongeng-dongengan orang dahulu kala. Jangan percaya. Jadi bila Nabi Muhammad SAW dibangkitkan, itulah salah satu daripada ajarannya memberitahu bahawa adanya hari akhirat, hari kebangkitan. Melenting mereka. Mereka tak percaya. Sampai mereka cabar apa tu bi'abaina in kuntum sadiqin. Maka datangkanlah olehmu akan bapa-bapa kami jika adalah kamu orang-orang yang benar. Maksudnya apa? Kalau benar, engkau cuba datangkan moyang-moyang kami yang sudah mati itu. Bapa-bapa kami itu maksudnya ialah moyang-moyang. Moyang-moyang kami yang dah mati dulu-dulu tu, cubalah datangkan, bangkitkan balik kalau betul engkau benar. Sampai Nabi dicabar macam tu, suruh hidupkan orang moyang-moyang mereka yang dah mati dulu-dulu. Kalau benar ada hari kebangkitan. Macam tu. Sambung ahum, adakah mereka khairun, lebih baik, atau kaum tuba, nama kaum itu tuba. Walladzina, dan orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka, ahlaknahum, telah kami binasakan akan mereka. Telah kami binasakan akan mereka. Innahum, sesungguhnya mereka, kanu, adalah mereka, mujrimin, orang-orang yang berdosa. Orang-orang yang berdosa. Sambung lagi. Wama, dan tiada. Khalaqna, telah kami ciptakan. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Wama, dan apa yang
bainahuma di antara keduanya. Laibin, bermain-main. Sambung, wama, dan tiada, khalaqnahuma, telah kami ciptakan akan keduanya, illa, melainkan, bilhaq, dengan benar. Walakinna, dan akan tetapi, aksarohum, kebanyakan mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik, saya buat semula ya. Ayat yang ke 37. Ahum khairun am kaum tuba. Adakah mereka ini orang kafir Mekah, lebih baik ataupun kaum tuba? Ya, orang kafir Mekah nak belagak. Adakah dia lebih baik ataupun kaum tuba? Kaum tuba ni mengikut tafsir katanya, ya dia seorang nabi, tuba ni. Ataupun dikatakan dia seorang yang soleh. Tapi mengikut yang sahih, katanya dia bukan nabi. Tuba tu bukan nabi. Tetapi itu katanya gelaran bagi tiap-tiap raja di negeri Sabak. Ya, namanya Tuba. Gelaran tiap-tiap raja namanya Tuba. Jadi dia mempunyai pengikut yang ramai. Ya, pengikut yang ramai. Ya, adakah ya orang musyrikin itu lebih hebat daripada kaum Tuba? Kaum Tuba lebih hebat, lagi ramai. Ya, pengikutnya. Ya, walladzina min qablihim, dan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Umat-umat yang sebelum mereka pun hebat-hebat daripada kaum kafir Quraisy. Apa jadi? Ahlaknahum, telah kami binasakan akan mereka. Kaum Ad, kaum Samud, kaum Tuba. Ya Allah binasakan mereka. Innahum kanu mujrimin. Sesungguhnya mereka adalah mereka orang-orang yang berdosa. Berdosa kerana menolak Rasul mereka. Ya, adakah orang musyrikin Mekah nak sama dengan mereka? Nak ya, menerima nasib yang sama? Nah, itu soalannya. Wa ma khalaqnas samawati wal ardh. Dan tiada telah kami ciptakan akan langit-langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan apa yang di antaranya kedua, laibin. Ia bermain-main. Maksudnya bukan Allah ciptakan langit dan bumi itu dan apa yang ada pada langit dan bumi. Semua itu main-main, sia-sia. Ya, itu kena fikir. Ya. Jadi, ya Allah ciptakan keduanya bukan bermain-main. Wa ma khalaqnahuma, dan tiada kami telah ciptakan akan keduanya illa bil haq, melainkan dengan benar. Sebab itu wujudnya Allah Ta'ala, adanya kekuasaan Allah Ta'ala. Allah ciptakan keduanya mereka dengan hak, dengan benar. Walakinna aksarohum la ya'lamun, dan akan tapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Kebanyakan mereka siapa? Orang kafir. Orang kafir Mekah, kebanyakan mereka tidak mengetahui. Bahkan kita ni perlu kepada rezeki daripada langit. Contohnya hujan. Kita perlu ahli bumi ini sangat-sangat ya, kepada turunnya hujan.
Bayangkanlah kalau tak turun hujan. Ya bagaimana kita? Adakah Tuhan selain Allah boleh turunkan hujan? Ya, sudah tentu tak ada. Sebab itu, di situ sahaja pun dah cukup dah. Ya, adakah Allah ciptakan itu secara bermain-main? Tidak, mempunyai